Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada malaysiakini.com. Akan ada lagi ahli politik ikut jejak Anwar sertai PAS, kata Samsuri. PAS mengalu-alukan penyertaan bekas ahli parlimen ke Tere, Anwar Musa ke dalam parti itu seperti mana ahli-ahli politik lain yang akan turut mengikut jejak langkah berkenaan, kata Naib Presiden PAS, Ahmad Samsuri Mokhtar. Samsuri dipetik Free Malaysian Today sebagai berkata, PAS berbesar hati menerima tokoh terkemuka seperti Anwar yang juga veteran UMNO dan bekas menteri. Saya percaya mereka yang berpengalaman seperti Anwar dan lain-lain boleh memainkan peranan untuk mengukuhkan parti, katanya selepas majlis berbuka puasa di Serdang Selangor, ancuran Kerajaan Terengganu. Sebelum ini, Malaysia Kini melaporkan Anwar bersedia menyertai PAS bagi meneruskan karier politiknya selepas pilihan raya umum ke-15 lalu. Menurut sumber, bekas setiausaha agung UMNO itu telah mengisi borang keahlian PAS dan pengumuman tersebut dijangka dibuat selepas Aidilfitri. Anwar dipecat daripada UMNO Disember tahun lalu. Sebelum itu, dia disingkirkan daripada jawatannya sebagai setiausaha agung BN kerana dilihat cenderung kepada Bersatu. Sementara itu, Samsuri berkata, beberapa ahli politik yang kecewa dengan kepemimpinan parti akan turut menyertai PAS tidak lama lagi, bagaimanapun dia enggan mengulasnya. Insya Allah ada, tetapi tak boleh sebut nama lagi. Ia tidak terhenti di situ saja, katanya dipetik berita harian.